Baru-baru ni Oppo mengeluarkan peranti terbaru mereka iaitu Oppo A12e yang mana dijual di bawah harga rm 469 Assalamualaikum dan hai. Jadi video kali ni kita nak review Oppo A12e. Yang mengejutkan saya tentang peranti ni ialah dia dijual dengan harga rm 469 dengan 64GB memory. So berbaloi ke tak nak beli peranti ni? Jom kita mula review. peranti ini hangat diperkatakan sekitar bulan 5 2020 memang agak baru lagi dan apa yang menarik dia ada dijual di kedai fizikal dan juga Lazada serta Shopee. Kalau nak beli kat Lazada dan juga Shopee saya ada sediakan link dekat bahagian bawah. So setakat bulan Jun 2020 ini bukan sebuah peranti game changer boleh dikatakan lah sebab dia ada memori yang besar 64GB memori di bawah harga RM500. So mula-mula kita tengok dari segi screen Oppo A12 ini dulu. Okey dia punya screen dia ada 6.2 inci menggunakan panel IPS LCD. LCD. So bagi kelas permulaan IPS LCD tu memang dia anggap sangat baik dan kat sini anda boleh tengok dia punya dahi ataupun dia punya notch tu agak luas. Walaupun dahi dia agak besar, agak luas tapi di bawah harga RM500 kita tak boleh nak komplain banyak sangat. Cuma apa yang kurang best lah yang saya tengok dalam sekitar 2-3 minggu ni kan dia punya kecerahan skrin tu tak berapa nak terang sangat. Jadi kalau anda guna bawah cahaya matahari dia agak susah. Seterusnya kita tengok pula dari segi rekaan. Nanti tengok rekaan kat bahagian belakang. se akan kaca tapi plastik so disebabkan dia di bawah harga RM500 design macam ni boleh dianggap lawa sebabnya ialah kalau anda boleh beli mana-mana peranti RM500 ke bawah dia punya design belakang tu plastik je. So nampak rekaan seakan kaca ni nampak macam premium sikit lah. Nampak macam mid range so kat bagian belakang ni dia mudah lekat cap jari. Kat bagian depan belakang anda boleh tengok dia dah siap-siap ada screen protector. Anda boleh tengok screen dia tu dia punya bezel tu sangat nipis yang mana bagi saya okey untuk peranti kelas mulaan memang sangat baik dan peranti ni antara yang agak ringan dan juga anda boleh tengok dia tak adalah tebal sangat dia nipis saja jadi anda boleh lah jadikan dia peranti kedua warna yang dia jual dekat pasar ialah warna purple yang macam saya pegang ni dan satu lagi ialah warna merah ada dua warna saja dia jual so anda boleh lah pergi belik-belik dulu kat mana-mana kedai fizikal ya sebab dia dijual di serata Malaysia dekat bahagian atas kita tak ada sebarang slot dekat bahagian kiri kita ada slot C yang mana menyokong dua sim serentak berserta satu slot untuk memorikan Dekat bahagian bawahnya sedikit kita ada butang kuasa. Dekat bahagian bawah kita ada speaker, kita ada slot micro USB, kita ada mic dan juga headphone jack. Dekat bahagian kanan pula kita ada butang kuasa. Dekat bahagian belakang pula kita ada dua kamera yang mana 13 megapiksel dan juga 2 megapiksel dan juga flash. Dekat bahagian depan kita ada satu kamera 8 megapiksel, kita ada sensor dan juga kita ada earpiece. So bagi saya bab rekaan, bab dia memang okey. Cuma benda yang saya tak berapa Suka dekat peranti ni ialah dia punya prestasi Untuk pertawanan dia ada 3GB RAM dan 64GB memory. Kalau kita tengok atas kertas memang cukup power. Kemudian kita ada pula Snapdragon 450. Memang spek dia memang cukup padu. Cuma yang benda yang tak berapa best ialah dia punya software yang mana dia masih lagi menggunakan ColorOS 5 dan juga Android Oreo 8.1. Jujur saya cakap ColorOS 5 ni memang agak berat. Jadi dia agak beban untuk Snapdragon 450. Ya kita sedia tahu Snapdragon 450 ni memang cukup berkuala kuasa tapi dia sebabkan dia punya UI ataupun punya software dia agak berat dan agak lama jadi dia punya prestasi tu agak kurang best saya pun tak pastilah buka-buka kotak kita, kita tengok color OS 5 saya pun agak terkejut jugalah kenapa ni 2020 dah kot paling kurang lah Oppo patut update untuk color OS 6 pun dah ok dah kalau boleh pergi color OS 7 lagi better lah dan juga dia menggunakan Android 10 sepatutnya so disebabkan dia punya software tu agak berat jadi untuk multitasking benda-benda berat tu memang agak fail dekat sini tapi kalau anda jenis sosial suka buka Facebook ke WhatsApp Telegram ke memang tak ada masalah lah untuk peranti ni tapi kalau anda jenis multitasking yang agak intense ataupun gaming kan dia macam ada lagging sikit dekat dia punya software so kalau software dia tak optimize macam mana pula dengan gaming dia saya dah cuba banyak game dekat Oppo A12e ni dan bila guna grafik yang tinggi dia tak berapa smooth tapi anda tak payah risau sebab dia masih lagi boleh dia mainkan ah ha, bukan di tahap tak main, dia boleh main cuma grafik dia anda tengok macam ni eh, memang tak best tak selesa lah cerita dia, salah satu game yang saya main kat sini dan dia memang lancar iaitu Mobile Legends saya agak terkejut juga, dia boleh menjalankan HDR grafik setting dekat Mobile Legends dan dia memang sangat smooth so prestasi overall anda tak perlu risau, saya ada sediakan video gaming Oppo A12e, anda boleh tengok dalam masa seminggu lagi, dari segi suhu dia tak berapa tinggi untuk game-game biasa, tapi kalau game yang sangat smooth tu, sekitar 43 darjah Celsius lah, bagi saya dia Suang-suang kuku je, tambah-tambah kalau anda pakai Casing memang tak terasa lah Kehangatannya tu, kita beralih pula Dekat bateri Oppo A12e Yang mana dia dikuasakan Dengan 4300mAh Memang boleh dianggap besar Saya dah guna dah untuk media sosial Kan, buka Facebook, Whatsapp je Saya rasa sehari pun boleh tahan, tak ada masalah Tapi kalau anda jenis gaming Saya rasa boleh sekitar 5 ke 6 jam Macam tu lah, saya cubalah main Mobile Legends dan juga PUBG dalam masa sejam penurunan dia agak banyak yang mana 20% dalam masa sejam. So kalau nak beli peranti ni untuk gaming saya rasa macam tak apa cula dia punya battery drain tu agak banyak. Untuk pertama anda dia masih lagi ada adapter 10 watt yang mana dia buka fast charging dan juga dia masih lagi menggunakan slot micro USB. So masa mengecas dia daripada 0% mengambil masa 3 jam 15 minit memang sangat-sangat lama. Mungkin ada orang kata Oppo ni diciptakan untuk kamera yang lebih baik. Okey, untuk kamera saya ceritakan tentang kamera utama Elo yang mana dia ada dua kamera dekat bahagian belakang. Satu kamera ialah 13 megapiksel dan satu lagi kamera ialah 2 megapiksel untuk depth sensor. Kamera peranti ni boleh saya katakan memang cukup sharp, cukup cantik dan kena dengan harga yang ditawarkan. Cuma sedikit kekurangan kat sini lah dia punya warna dia tu agak pucat. Tapi anda tak perlu risau masalah ni memang selalu ada dekat peranti bajet. Kamera kedua peranti ni ialah 2 megapiksel depth sensor yang mana anda boleh lihat dekat portrait mode. Tangkapan gambar untuk potret memang sangat cantik walaupun kawasan blur dia tak begitu sharp. Anda boleh tengok objek yang saya cuba fokus ni kelihatan timbul untuk kamera depan pula peranti ni dia ok ok je untuk kelas permulaan dan macam biasalah untuk peranti Oppo dia punya beauty mode tu boleh dikatakan agak ok dan juga sedikit fake. Potret mode dia nampak macam biasa-biasa je dan dia punya tangkapan tu warna dia juga agak pucat. Tapi bagi saya dengan harga dia tawarkan dengan kamera macam ni bagi saya memang ok lah untuk keselamatan dekat peranti ni dia tak ada fingerprint sensor dekat bahagian belakang ataupun dekat bahagian tepi tapi dia ada face unlock. So dekat sini dia macam ada satu kekurangan lah dengan harga RM500 sepatutnya dia menawarkan fingerprint sensor. Tapi tak apalah dia punya face unlock pun memang laju so macam tak ada masalah sangat kot. Kesimpulannya peranti ni berbaloi kalau anda sedang mencari peranti untuk media sosial macam Facebook, WhatsApp, Telegram, Instagram dan juga berbaloi kalau anda nak beri kepada ibu ayah ke. Ha, memang memang peranti ni sebab dia bukanlah untuk kegunaan yang sangat berat. Cuma benda yang saya rasa memang patut diimprove oleh Oppo ialah dia punya software. Untuk tahun 2020 sepatutnya peranti ni menggunakan Android 10 dan juga dia tak sepatutnya menggunakan Color OS 5 pun. Sepatutnya lah Oppo patutlah bagi software yang terbaru macam Android 10 dan juga dia gunakan UI yang agak latest antaranya Color OS 6 ataupun Color OS 7. Kemungkinan kita akan tengoklah dalam berapa bulan lagi mungkin akan ada update dekat peranti ini. Satu lagi yang saya tak dapat minat ialah dia tak ada fast charging dan dia masih lagi menggunakan micro USB yang mana bagi saya nak charge tu makan masa 3 jam. Memang agak lama lah cerita dia. So untuk penggunaan ringan, mati skin ringan, ringan memang saya suggest anda untuk beli yang ini. Seorang memori dia besar kot. Tapi kalau anda lebih kepada gaming ataupun benda-benda berat, apps-apps berat kan, saya rasa macam tak berbalik sangat beli ni. Better beli Realme C3. Dan kalau anda nak review Realme C3, saya ada sediakan dekat channel saya dan apa pula pendapat anda tentang Oppo A12e nyatakan dekat bahagian komen di bawah setakat ini saja video kali ini jangan lupa like subscribe dan juga share terima kasih jumpa lagi